Suruh buat kerja, lo orang tetap mau hormat. Buat kerja juga. Ha, yalah, saya memang buat kerja saya pun. Itu atas nama syarikat mah. You tanyalah nombor syarikat. You tanya IC buat apa. You tahu ini syarikat, kasih tahu syarikat lah. Lu tak ada tanya. Ha, jangan jadi bodoh tu kan. Bodoh bapak you lah bodoh. Bapak you lah bodoh. Ha. Okey, memang Melayu. Haram jadah ni. Inilah ini Melayu tak tahu hormat orang dah. Ha ni. Tengok ini. Pekerja kerajaan. Ha tak tahu hormat dia.